Kementerian Ekonomi yakin semua inisiatif yang sedang dan bakal dilaksana berupaya mengurangkan impak kenaikan kos sara hidup, meningkatkan kuasa beli serta kesejahteraan rakyat secara menyeluruh. Pelbagai program dan inisiatif dirangka juga sedang dilaksana termasuk meneruskan pemberian subsidi kepenggunaan serta kawalan harga bagi barangan keperluan terpilih seperti telur dan minyak masak paket. Usaha lain termasuk memperhalusi peningkatan gaji penjawat awam di bawah sistem saraan perkhidmatan awam bagi memastikan jumlah pendapatan minimum melebihi RM2,000 sebulan selain menggalakkan sektor swasta mengambil langkah sama. Jawapan bertulis Kementerian Ekonomi di Dewan Negara menjawab pertanyaan Senator Datuk Johannes Abdul Aziz mengenai langkah meningkatkan kuasa beli rakyat.